Assalamualaikum and hi everyone. In previous video, kita dah tengok tentang trigo ratios, complementary angles and also trigo ratios for some special angle. So untuk video yang ini, kita nak lihat pula kepada angle of trigo equations. Okay, so basically kita nak kenal dahulu angle. Okay, so first of all, kita ada positive and negative angle. Okay, so angles kita boleh define kepada positive and negative. Let's say we have sine 45 degree. So angle 45 ini kita kata positive angle. But if we have cos negative 60 degree, so kita akan define angle ini as a negative angle. So macam mana kita nak define atau maksudkan positive and negative angle through quadrant? Okay, so madam pergi dahulu kepada positive angle. Apa yang dimaksudkan dengan positive angle? So, if we have quadrant, positive angle membawa maksud kita akan membuat putaran angle bermula daripada sini, which means positive 0 degree. Okay, and kita akan rotate ke atas. Okay, kalau ayat di dalam nota dia guna perkataan positive angle adalah bila kita rotate anti-clockwise. Okay, so membawa maksud kita bergerak ke atas. So let's say di sini adalah 0 degree. Madam bergerak ke atas 1 degree, 2 degree, 10 degree, 50 degree. And kalau sampai sini kita ada positive 90 degree. Kalau kita continue untuk move lagi, so kita akan ada 91 degree, 100 degree, 150 degree. And sampai sini kita akan ada 180 degree. And continue untuk kita rotate lagi. So we would have 200 degree, let's say 250, and sampai sini 270 degree. And continue lagi, kita ada 300 degree, 350, and stop here, kita akan jumpa 360 degree. Okay, so putaran yang kita buat bermula daripada 0 degree dan naik ke atas ini kita panggil sebagai positive angle. Okay, so how about negative angle? So untuk negative angle, kalau kita ada quadrant, so negative angle, kita tetap akan bermula daripada 0 degree, right here. But this time, kalau negative angle, kita akan rotate clockwise, okay, mengikut putaran jam. So let's say I have here 0 degree. Kalau angle-nya negatif, kita akan rotate ke bawah. Okay, so this one kita akan read as negative 1 degree, negative 50 degree. Sampai sini, this is negative 90 degree. Okay, and then kita akan sambung rotate lagi negative 100, negative 150. Up to here, this is negative 180 degree. Okay, sambung lagi rotate negative 200, negative 250 degree, and stop here, kita ada negative 270 degree. And last one, kita continue untuk rotate. We would have negative 300, negative 350 degree, and last one kita akan stop kepada negative 360 degree. Okay, so untuk negative angle, start from here 0 degree, kita akan rotate ke bawah. So semua angle ini kita measure dia as negative angle. Okay, so positive angle bergerak ke atas, while for negative angle kita akan bergerak ke bawah untuk dapatkan one complete rotation. Okay, next kita bercakap tentang sign of trigonometric ratio. Okay, so kalau kita ada quadrant, okay, mesti kita recognize which one is quadrant 1, 2, 3 and 4. Okay, so regardless of angle kita positif atau negatif, quadrant tidak akan berubah position. Bermaksud di sini akan sentiasa menjadi quadrant 1, di sini adalah quadrant 2, this one is quadrant 3, and this one is quadrant 4. Fixed position. Okay, 1, 2, 3, 4. Kita akan baca 1, 2, 3, 4. Okay, jangan ubah quadrant. Okay, next. Untuk sign for trigo ratio, kamu dah very familiar dengan perkara ni. Okay, A, S, T, C. Add sugar to coffee. Okay, apa maksud add sugar to coffee ni adalah, let's say untuk quadrant
1. Okay, we look at quadrant 1, kita ada A stand for all. Means that all trigo function yang berada pada quadrant 1 would be positive value. Maksudnya, if you have sin theta, value-nya mesti positif. Okay. If you have cos theta, value-nya also positif. And if you have tangent theta, also value-nya mesti positif. So, all here means semua trigo function sin, cos, tangent akan menjadi positive value. Okay. Kita pergi kepada kuadran kedua. Okay, untuk kuadran kedua, S stand for sin. Means that only sin would be positive value. Okay, so maksudnya dekat sini, if you have sin theta, dia akan jadi positive value. Tapi kalau cos theta and also tangent theta, nilainya akan jadi negative value. Okay, so kalau senang untuk mudah kita explain, kita akan kata this is rumah untuk sin. So only sin would be positive. The rest akan jadi negative. Okay, same goes untuk kuadran 3. So kuadran 3 stand for T. T is tangent. Meaning to say tangent sahaja yang akan positif sebab ini rumah tangent. Okay, so if we have sin theta, dia akan jadi negatif. Cos theta also akan jadi negatif. But if we have tangent theta, nilainya nanti akan positif. And for the last quadrant, kuadran keempat, ini adalah rumah cos. Okay, C stand for cos. So ini adalah rumah cos, bermaksud hanya cos sahaja yang boleh positive value. So kita ada sin theta akan jadi negative value, but cos theta akan jadi positive value, and tangent theta also akan jadi negative value. Okay, so all positive, only sin positive, only tangent positive, and only cos positive. Okay, so ini berkenaan dengan sin pada kuadran. Okay, now since kita sedang berbincang tentang angle, so ada satu term iaitu basic angles yang perlu kita tahu untuk kita selesaikan trigonometric function. Okay, which basic angle is an acute angle. Okay, acute angle membawa maksud angle yang less than 90 degree. So waktu bila kita akan guna basic angle ni, waktu kita nak selesaikan soalan trigonometric function yang mempunyai angle greater than 90 degree, ataupun kita boleh juga guna basic angle ini untuk kita selesaikan soalan trigonometric function yang melibatkan negative angle. Okay, so basic angle were used to solve soalan yang angle greater than 90 degree and also negative angles. Okay, so di bahagian sini kalau kamu lihat pada nota, kita ada 3 formula untuk negative angle. Okay, for sin, cos and tangent. So di sebelah kanan ini adalah corresponding nilai untuk negative angle sin, cos dan tangent. Okay, tetapi after this, madam akan gunakan method basic angle untuk bantu kita selesai juga untuk soalan yang melibatkan basic angle. Okay, so this one boleh juga guna, boleh juga hafal, tetapi dalam contoh yang madam akan berikan, madam just akan gunakan basic angles. Okay, when we talk about basic angle, penting untuk kita tahu di mana position basic angle. Okay, di mana kedudukan basic angle pada kuadran. Okay, so tolong salin di bahagian nota. If we have quadrant, okay, so kita ada kuadran 1, kuadran 2, kuadran 3 dan kuadran 4. So basic angle bagi kuadran 1 would always be di bahagian sini. Okay, so this is the basic angle. Okay, for quadrant 2, kalau kita punya basic angle di quadrant 2, dia akan berada di bahagian sini. Okay, so this is the basic angle. For quadrant 3, kalau kita nak draw dia punya basic angle, dia mestilah di bahagian sini.
And untuk kuadran 4, basic angle mestilah berada di bahagian sini. Okay, so setiap kuadran ada basic angle yang tersendiri. Okay, so for quadrant 1, this is the basic angle. For quadrant 2, this is the basic angle. For quadrant 3, this is the basic angle. And for quadrant 4, di sini adalah basic angle. So, kalau kamu tengok position basic angle, dia mestilah yang melekat dengan x-axis. Okay, contoh, this is x-axis. So, this is the basic angle for quadrant 1. Okay, this is the x-axis. This is the basic angle for quadrant 2. This is the x-axis and this is the basic angle for quadrant 3. And last one, this is the x-axis. This is the basic angle for quadrant 4. Okay, so tolong hafal betul-betul position basic angle for each quadrant. Quadrant 1, quadrant 2, quadrant 3 and quadrant 4. Mesti melekat dengan x-axis. Okay, now kita akan pergi kepada example 4 untuk kita guna konsep basic angle yang madam dah explain tadi. Okay, so madam ulang semula. Basic angle kita akan gunakan bila kita jumpa any trigo function yang mempunyai angle lebih besar daripada 90 degree. Sebagai contoh, soalan A hingga E, kita ada trigo function tetapi angle di bahagian sini adalah bernilai lebih besar daripada 90 degree. Okay. Ataupun kita akan guna basic angle apabila kita jumpa trigo function kita dengan negative angle. Sebagai contoh, soalan F hingga J, kita ada trigo function. Tetapi angle di bahagian sini semuanya adalah negative angle. Okay, so mengikut arahan soalan, kita perlu state trigonometric functions below in acute angle. Means that mesti guna basic angle. Okay, so macam mana kita nak apply basic angle untuk bantu kita selesaikan semua soalan ni? Okay, madam nak bagi tips terlebih dahulu. Every time kamu jumpa any question atau any trigo function yang angle-nya lebih besar dari 90 degree ataupun angle-nya negative value, apa yang perlu kamu buat adalah kita akan convert kepada equals to sin, trigo and basic angle. Okay, so madam akan explain tips yang ini pada soalan A. Okey, untuk soalan A, kita ada sin 160 degree. Okey, so obviously kita nampak angle di sini adalah case yang greater than 90 degree. So, apa yang perlu kita buat adalah untuk menggunakan basic angle, kita perlu lukis kuadran. Mesti lukis kuadran. Okey, so madam akan lukis kuadran. Dan kita akan buat rotation angle kita pada soalan, which is kita ada positive 160 degree. Maksudnya madam akan rotate bermula daripada 0 degree ke atas kerana positive angle. So jalan sehingga 160 degree. So sebenarnya madam punya angle adalah 160 degree dan dia fall pada kuadran kedua. Okey, madam punya angle ini jatuh pada kuadran 2. Okey, so seterusnya kita kena detect di mana kita punya basic angle. Okey, since madam punya angle 160 fall in quadrant 2. Okey, so basic angle pada quadrant 2 adalah yang melekat dengan paksi X. Okey, so this is our x-axis, this one, and this is my angle. Okay, so basic angle mesti melekat dengan paksi X. So, basic angle untuk soalan ini adalah yang bahagian sini. So, tugas kita adalah kita perlu cari berapakah nilai basic angle kita. Okay, so untuk daripada 0 degree sehingga sini, kita ada 180 degree. Okay, tetapi disebabkan kita hanya nak cari basic angle yang berwarna pink sini. Okay, so kita dah ada 160 bermaksud basic angle kita berjumlah 20 degree. Okay, so overall kalau kita sum up, kita dapat 180 degree. Okay, so kita kena take note BA kita nilainya adalah
20 degree. Okay, next apa yang perlu kita buat adalah kita take note kita punya angle, this one, fall di rumah mana. Okay, so bila sebut tentang rumah, kita akan quadrant 1 milik all, quadrant 2 milik sine, quadrant 3 milik tangent, and quadrant 4 milik cos. Okay, so kalau kita tengok dekat sini, our angle fall in quadrant 2, which dia fall dalam rumah sine. Okay, so apa kegunaan semua ni, diagram yang kita lukis ni. So sekarang ni kita ada sine 160 degree. So madam kata kita akan pakai tips yang ini. Okay, kita akan ada sine, kita akan ada trigo, and kita akan ada basic angle. So untuk sine 160 degree, first kali kita nak semak sign. Sign could be positive or negative. So macam mana nak tentukan positif atau negatif? Kita tengok trigo function soalan kita ini dan bila kita lukis dia fall di rumah mana. So soalan kita adalah sign. And bila kita plot kita punya angle dan angle kita memang fall di rumah sign. So sign fall juga di rumah sign. So kita punya sign di sini akan plus. Okay. And then trigo. Trigo adalah apa sahaja yang di soalan. Trigo function. Kalau sin, sin. Kalau trigo function di soalan cos, cos. Okay. So maksudnya kita akan stay sahaja apa sahaja trigo yang diberi pada soalan. So kita ada sin. And then basic angle adalah basic angle yang kita dah cari. So 20 degree. Okay, so basically sin 160 degree kita boleh tukar menjadi acute angle which dia akan jadi positive sin 20 degree. Okay, so ini yang dimaksudkan dengan acute angle. So kalau kamu nak test, boleh tekan calculator straight away sin 160 degree. Kamu semak sama tak dengan nilai kalau kamu tekan sin 20. Okay, so ini adalah general konsep untuk kalau kita nak tukarkan any trigo function yang greater than 90 degree kepada acute angle. So, madam ulang step dia. Yang pertama, this is our question. Kita mesti lukis angle di quadrant. Okay, lukis dahulu angle di quadrant. After dah lukis angle di quadrant, take note kita punya angle ini fall di quadrant mana. And then kita mesti cari the basic angle. Okay, which is dalam soalan ni 20 degree. After dah cari basic angle, take note sikit basic angle kita. And then kita akan ada ASTC. Tujuan ASTC ni adalah untuk kita settlekan bahagian sin di sini. Okay, so kita kena tengok angle kita fall di rumah mana. Okay, and then barulah kita pakai tips yang madam bagi ni untuk kita completekan jawapan. Okay, so madam akan tunjuk kepada next question which is soalan B. Okay, untuk soalan B kita ada cos 220 degree. Okay, so first of all kita mesti lukis dahulu quadrant. Okay, so madam akan lukis quadrant dan kita akan plot angle 220 degree. Okay, so bila kita plot angle 220 degree, kita akan start daripada 0 degree. Kemudian kita akan naik sehingga this one is 180 and lebih sikit. Okay, so 220 degree akan fall di quadrant. This is 220 degree akan fall di quadrant 3. Okay, so untuk quadrant 3, kamu kena hafal position basic angle untuk quadrant 3. Remember, basic angle mesti melekat dengan x-axis. So untuk quadrant 3, basic angle, this is our x-axis, this is our line of angle. So sebenarnya basic angle kita adalah yang sini. Okay, so madam akan tandakan dengan warna merah. So this is my basic angle. Okay, so basic angle di sini kita perlu cari nilainya. So macam mana nak cari? If overall kita ada 220,
This one is 180 degree. So untuk dapat yang kecil ni apa perlu kita buat adalah 220 minus 180 degree. So basically basic angle kita bernilai 40 degree. Okay, so boleh tulis di bahagian bawah sini, my basic angle is 40 degree. Okay, dah dapat basic angle, kita perlu take note atau pastikan angle kita berada di rumah mana. Okay, so kita dah tulis, kita nampak sekarang ni our angle fall in quadrant 3 which is belongs to rumah tangent. Okay, so bila kamu nak tulis, we have cos 220 degree. Okay, apa yang kita ada adalah sin, trigo dan basic angle. So sin kita akan check. Trigo function kita cos, tetapi kita fall di rumah tangent. Okay, bermaksud kita salah masuk rumah. Jadi kita kena letak signnya sebagai negatif. Trigo function, madam kata kita salin sahaja daripada soalan. If soalan kita cos, so kita akan salin cos. And then basic angle adalah basic angle yang kita dah cari tadi, which is 40 degree. So cos 220 degree is actually equals to negative cos 40 degree. Also kamu boleh check pakai calculator. Press cos 220 degree and also press negative cos 40. Mesti dapat jawapan yang sama. Okay, how about negative angle? Okay, so kita cuba buat soalan F. Untuk soalan F, kita ada sin negative 25 degree. Okay, so kita nampak negative angle. So kita akan gunakan basic angle untuk bantu kita selesaikan soalan ini. So first of all, kita mesti lukis quadrant. Okay, so this is the quadrant. Kita akan lukis angle kita. So kita ada negative 25 degree. Remember, untuk negative angle, kita akan bermula daripada 0 dan rotate ke bawah. Okay, so kita akan bermula daripada 0 degree, rotate ke bawah negative 25. Okay, so bermaksud negative 25 hanya sampai ke sini, let's say. Okay, so this is negative 25 degree. Now, kita check our angle fall di quadrant mana. Okay, so dia berada di quadrant 4. So, kamu kena alert basic angle di quadrant 4 adalah bagaimana. Okay, so kalau quadrant 4 untuk kita cari basic angle, this is x-axis. Ini adalah garis angle kita. So, basic angle mesti melekat dengan x-axis. Okay, so inilah kita punya basic angle. Okay, so basic angle adalah yang berwarna pink ini. Okay, so this is my basic angle. So kalau kamu nak baca basic angle, so basic angle from here 0 ke sini. So basic angle adalah 25 degree. Okay, yang negative 25 adalah from question. Kita rotate ke bawah negative 25 degree. Tetapi untuk basic angle, okay, so basic angle will always be positive. Okay, maksudnya kita cuma nak tahu size bagi angle ini. Kita tak perlukan direction. Kita untuk basic angle hanya perlukan size sahaja. So this much nilainya adalah 25 degree. Okay, so BA equals to 25 degree. Okay, once dah tanda basic angle, dah dapat nilai basic angle, next kita akan alert dengan quadrant ataupun rumah. Okay, so kita ada A, S, T, C. Now kita nampak our angle fall in quadrant 4, which is berada di rumah cos. Okay, so we have sin negative 25 degree. So apa yang akan berlaku adalah kita ada sin, trigo and basic angle. Okay, sin, macam mana kita nak tentukan sin plus or minus? Kita akan tengok trigo function di soalan and angle kita fall di rumah siapa. Now kita ada sin, tetapi angle kita fall di rumah cos. Maksudnya salah masuk rumah. Bila salah masuk rumah, kita akan letak sebagai negatif.
Trigo function dia akan stay sahaja mengikut soalan. Kalau soalan sin, so trigo function kita pun akan kekal sebagai sin. And last one, BA, kita akan ikut BA yang kita dah cari. So BA is 25 degree. So basically if we have sin negative 25 degree is equals to negative sin 25 degree. Okay, so this is the answer. Okay, Madam nak tunjuk one last example iaitu soalan J untuk bahagian negative angle. Okay, so untuk soalan J kita ada cos negative 152 degree. So kita nampak negative angle. So kita kena guna bantuan basic angle untuk selesaikan soalan ni. So again first of all kita akan lukis terlebih dahulu kita punya quadrant. After dah lukis quadrant, kita akan plot our angle pada soalan. So, kita ada negative 152 which kalau Madam bermula daripada 0 degree, Madam akan turun ke bawah because of negative angle. Dan stop right here. So, this is my angle. Angle ini adalah negative 152 degree. Okay. So, sekarang ni, bila kita dah take note our angle di sini and then kita perlu detect dia punya basic angle. Okay, so kalau tengok dekat sini kita punya angle fall in quadrant 3. Okay, so this is quadrant 3. Bila dia fall pada quadrant 3, kamu perlu cari basic angle untuk quadrant 3. So basic angle untuk quadrant 3 yang melekat dengan x-axis dan angle kita. Okay, so this is our basic angle. Madam akan warnakan dengan warna pink. So basic angle adalah bahagian sini. Untuk mencari basic angle, okay, from here 0 degree up to here kita ada 180. So kalau Madam nak cari yang kecil ini sahaja, so apa Madam buat adalah 180 degree minus 152 degree. Okay, so my basic angle adalah sebenarnya 28 degree. Okay, so remember basic angle akan sentiasa less than 90 dan sentiasa positive value. Okay, so remember kita hanya mencari size dia, bukan direction dia. Okay, so dah jumpa basic angle, now kita perlu alert dengan rumah. So kita ada A, S, T, C. So angle kita fall in quadrant 3 which belongs to rumah tangent. Okay, now kita nak tulis jawapan. Kita ada cos negative 152 degree. Kita ada sin. Kita ada trigo. And kita ada basic angle. Okay, now kita check for sin dahulu. Okay, sin. Kita tengok soalan kita dia adalah cos. Okay, and angle kita fall in quadrant 3 which is rumah tangent. So, cos masuk rumah tangent, salah rumah. Jadi, kita akan letak simbol negatif. Trigo function, kita hanya stay apa yang ada di soalan. So, kita ada cos. And our basic angle is 28 degree. So, cos negative 152 degree is equals to negative cos 28 degree. Okay, boleh semak jawapan kiri dan kanan menggunakan calculator. Okay, so Madam harap kamu dapat buat soalan yang lain. Okay, menggunakan method yang Madam dah ajar. So Madam ulang di bahagian sini. Okay, sin kita akan rujuk kepada ASTC. Okay, trigo function kita refer kepada soalan and BA adalah kita akan cari from our diagram. Okay, so stepnya Madam ulang. First of all, soalan. And then kita perlu lukis quadrant. And then kita akan plot angle. And then kita akan locate basic angle and find the value of basic angle. And then kita juga perlu alert ASTC. Okay, and then baru boleh kita tulis tips ini untuk bantu kita selesaikan trigo function yang diberi.